Dalam video kali ni saya kongsikan korang cara untuk korang nak transfer BNB daripada akaun Binance kepada akaun MetaMask korang. Let's go. Hai guys, murasx saya. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan ilmu teknikal analisis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe. Apa yang korang perlukan? First kali korang perlukan Binance. Kalau korang yang tak ada akaun Binance lagi, korang boleh klik dekat link dekat description dan boleh buka satu. Dan korang perlu ada akaun MetaMask. Jadi korang tak tahu nak buka akaun MetaMask macam mana, korang boleh tengok dekat video tutorial yang saya dah buat tentang MetaMask. Jadi daripada Binance, korang perlu tekan dekat wallet dan korang perlu make sure that dekat Binance korang dah pun ada balance dalam bentuk BNB. Sekiranya korang tak ada balance dalam BNB, korang ada dalam USDT, korang boleh pergi dekat market, korang search sahaja BNB/USDT ataupun any coins yang korang nak tukar dan korang perlu buy sahaja dekat sini. Okey, balik pada wallet. Sekarang saya dah pun ada sebanyak 0.04 BNB bersamaan dengan 16 USD. Jadi sekarang saya nak transfer ke dalam akaun MetaMask saya. Korang tekan dekat BNB ni dan dekat sini korang tekan withdraw. Dan dekat address ni korang masukkan sahaja address MetaMask korang dengan cara korang klik ataupun copy dekat sini dan korang paste sahaja dekat sini. Dan apa yang dikeluar sekarang, dikeluar Binance Smart Chain BEP20, yes betul. Dan masukkan jumlah yang korang nak masukkan. Fee yang dikenakan adalah sebanyak 0.005 BNB. Dalam percubaan kali ni, saya akan cuba masukkan 0.042 BNB ke dalam MetaMask saya. Korang tekan withdraw dan dia akan keluar detail macam ni. Make sure that alamat address korang betul dengan cara korang tengok yang depan sini sama tak dengan depan ni. Dan pastikan yang belakang ni sama dengan belakang address ni. CE60. Yes, CE60. Dan korang tekan confirm sahaja. Dan apa korang perlu buat adalah korang perlu buat verification macam biasa. Dan korang tekan submit. Dah pun berjaya guys. Should be dalam masa 1 ke 2 minit balance dalam akaun MetaMask korang akan direflect menjadi 0.042 mengikut apa yang korang hantar. Ok guys, selepas seminit dah pun berjaya transaction tu, which is dekat sini dia tak update lagi, tapi dekat dalam saya punya MetaMask dah pun ada sebanyak 0.0415. Saya hantar 0.042 sebabkan 0.00005 adalah charge network yang dikenakan untuk nak transfer ni. Jadi guys, itulah caranya untuk korang nak transfer BNB korang ke dalam akaun MetaMask kita. Dan sekarang kita akan tengok cara untuk nak transfer daripada MetaMask kita masuk ke dalam Binance kita semula. Jadi apa yang korang perlukan adalah dekat Binance, korang tekan dekat wallet dan korang tekan deposit. Pilih coin untuk kita nak ambil address dia. Dalam kes ni saya nak hantar BNB. Jadi kita perlu pilih BNB. Korang boleh search kat atas ni ataupun tekan je BNB ni. Dan pilih, make sure that korang pilih Binance Smart Chain BEP20. Dan akan dapat macam ni kan. Korang tekan sahaja, copy sahaja address ni. Dan dekat MetaMask korang, korang tekan dekat coin BNB korang. Dan korang tekan send. Dan korang perlu pastekan dekat sini. Pastikan alamat address korang betul dengan pastikan yang depan ni sama 956C dan 7800 dan should be sama. Dan dekat sini saya cuba maksimum. Tapi kalau kita perasan duit kita tak boleh maksimum sebabkan ada gas fee yang korang perlu tanggung untuk transaction ini. Jadi tekan next. Dan ini adalah detail transaction korang. Tekan confirm. Untuk dekat MetaMask dia tak akan ada any verification, dia akan terus hantar sahaja. Jadi dekat apps kita patah balik dan tengok balance BNB saya sekarang adalah sebanyak 0.006. Jadi should be dalam masa seminit ataupun 2 minit benda ni akan terus masuk ke dalam Binance saya. Ok guys, balance kita dah pun reflect ke dalam akaun Binance kita. Perasan tak, dah pun jadi 0.047. Jadi guys, itu sahajalah cara dia untuk korang nak transfer daripada Binance ke MetaMask dan MetaMask ke Binance. Sekiranya korang rasa video ni bermanfaat, saya minta tolong korang untuk like video ni supaya trigger algoritma YouTube untuk nak suggestkan video ni kepada orang ramai. Sekiranya korang nak lagi banyak tips berkenaan dengan dunia blockchain system, korang boleh subscribe channel ni dan korang juga boleh komen dekat ruang description apa lagi yang korang nak request. Thank you guys, jumpa dalam next video.